Hai, nama saya Azlan dan ini ialah cerita kopi saya. Okey, hari ini saya nak tunjuk macam mana nak brew kopi dengan menggunakan French press. First, kita perlukan French press, kopi, grinder dan juga scale. Okey, kali ini saya menggunakan kopi Arabica daripada Lighthouse Coffee Roaster. It's a single origin daripada Ethiopia. Kopi ini disponsor oleh Lighthouse sendiri. Jom kita buka. Okey, memang bau kopi. Okey, di sini saya menggunakan 15 gram kopi untuk extraction ratio 1:15. So bermakna 15 gram kopi bersamaan dengan 230 air. Saya menggunakan grind size yang kasar di mana bersamaan 4 rotation untuk JS Pro grinder. Jom kita grind. Lihat grind size dia. Okey, kita prepare French press. Kita ratakan kopi. Di sini saya menggunakan air panas bersuhu 92 darjah Celsius. Saya tuang sebanyak 80 gram air panas untuk proses blooming. Biarkan selama 30 saat. Kemudian saya tuang air panas sehingga 230 gram. Saya kacau dengan menggunakan sudu untuk memecahkan kerak kopi di atasnya. Kita biarkan selama 4 minit. Selepas 4 minit, kita perlahan-lahan tekan plunger. Lepas tu kita bolehlah prepare cup kegemaran kita kan. Okey, kita tuang perlahan-lahan. Jom rasa kopinya. Okey, memang rasa kopi. Cuma tak clean berbanding pour over. Acidity ada. Acidity dia memang rasa macam orange. Selamat mencuba guys. Okay, satu lagi saya nak share. Korang boleh check website coffee.org.my, one stop center for coffee lover yang nak beli coffee, yang nak beli brew apparatus, yang also nak consume content about coffee. Do check out the website. Thank you for watching.